Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim wa ba'du. Muslimin dan muslimat, alhamdulillah pada pagi yang ceria ini 1 hari bulan Sya'ban 1442 bersamaan dengan 15 hari bulan 3 2021 kita dapat meneruskan lagi pengajian kita di dalam Tafsirul Quran Surah Al-Isra. Surah Al-Isra juzuk yang ke-17, juzuk yang ke-15, surah yang ke-17. Kita sambung perbincangan kita ayat yang ke-67. Ayat 66. Ayat yang ke-66 Tafsir Pimpinan Ar-Rahman, muka surat 566. 566. Mari kita baca ayat dulu. A'udzu billahis samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا أَفَأَمِنْتُمْ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمْ جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. Kita balik semula kepada perbincangan kita, ayat yang ke-66. Ayat yang ke-66. Rabbukumul ladzi yuzji lakumul fulk fil bahri litabtaghu min fadlih innahu kana bikum rahima. Tuhan kamulah yang menjalankan untuk kamu kapal-kapal di laut. Kita ni ada kapal di laut. Allah Ta'ala perjalankan. Kalau kita tengok para jemaah sekalian, bahtera di lautan itu, takut kita dengan ombaknya, dengan macam-macam dia punya cabaran. Tapi apa boleh buat, itu ketetapan Allah Azza wa Jalla supaya kamu dapat mencari rezeki. Kamu dapat mencari rezeki dan dari limpah kurnia Allah Azza wa Jalla. Sesungguhnya Allah amat mengasihani. Sesungguhnya Allah, Ia adalah amat mengasihani kepada kamu semua, hamba-hambanya. Baiklah para jemaah sekalian, kita lihat kepada kedudukan ayat ini.
Setelah Allah SWT ceritakan, sebut kepada kita dalam ayat yang lepas, bagaimana permusuhan di antara Nabi Adam AS dengan Iblis yang begitu kuat. Kita sudah bincang sebab-sebab keberanian Iblis untuk bersumpah, menipu ataupun menggoda manusia ini dengan sebab apa? Dengan sebab analisa yang dia buat bahawa manusia ini ada dalam diri mereka nafsu. Dalam diri mereka ada nafsu, ada syahwat. Kemudian kata-kata malaikat, liyufsidu fiha. Jadi adakah engkau nak ciptakan manusia ni untuk melakukan kerosakan atas muka bumi? Maka itu dia panggil analisa yang dibuat oleh syaitan sehingga dia berani untuk bersumpah, aku akan la'ughwiyannahum ajma'in, aku akan tipu anak-anak Adam ini, kecuali dalam ayat kita ni, ayat 62, la'ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Allahu Akbar. Maknanya ini sumpah syaitan. Dia cuba nak pesongkan anak Adam ini, manusia ni, kita semua ini, daripada landasan yang benar, daripada jalan yang baik, daripada siratul mustaqim kepada jalan yang tak baik. Kemudian syaitan juga telah pun mengerahkan tenaga dia untuk memesongkan, dan juga wasyarik, dia dapat share, dia dapat menguasai, masuk dalam harta benda kita dan juga anak-anak kita. Alhamdulillah, dalam siri yang lepas ana dah sebut tentang hadis-hadis Nabi SAW yang mengajar adab kepada kita supaya berdoa apabila bersama dengan isteri, baca dan sebut nama Allah bila kita nak masuk dalam rumah, baca nama Allah bila kita nak makan. Kemudian sebab syaitan dia akan attack, dia bawa orang-orang dia, budak-budak, supaya makan tanpa baca bismillah, untuk dia nak kongsi sama, untuk dia boleh share apa yang telah dimakan oleh orang itu. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian, sebagaimana yang kita sebut dalam hadis Huzaifah Ibnul Yaman radhiyallahu anhu. Baiklah. Kemudian dalam ayat ini, atba'a zalik bi bayani janibin min ni'amihi ta'ala alaihim. Allah Ta'ala sebut juga dari sudut nikmat Allah Ta'ala ke atas hamba-hamba dia, iaitulah nikmat perjalanan hidup manusia ni. Ada kalanya rezeki orang ni melalui lautan. Sama ada barang-barang dalam laut ataupun dia berjalan di atas lautan, menggunakan jalan laut, menggunakan jalan laut. Kita kata ini semua anugerah rezeki yang Allah Ta'ala berikan kepada hamba-hamba dia, supaya hamba-hamba dia ni bersyukur, ingat kepada Allah Azza wa Jalla, sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut di dalam ayat ini, supaya manusia tidak lara, tidak lupa, tidak leka dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla ini. Jadi para jemaah sekalian, itulah Allah Ta'ala sebut juga dari sudut nikmat Allah Ta'ala. Itulah yang disebut, yang kita kata bahawa setiap perkara yang Tuhan buat ini mempunyai rahsia, hikmah yang sama ada kita tahu ataupun kita tidak tahu. Itu adalah merupakan di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Baiklah para jemaah sekalian, kemudian dalam ayat ini Allah SWT sebut kepada kita, ayat 66, Rabbukumul ladzi yuzji lakumul fulk. Tengok dari sudut munasabah ayat, setelah Allah SWT cerita kepada kita sifat-sifat orang-orang musyrikin, orang kafir, dalam i'tiqad mereka tentang ketuhanan mereka, Tuhan dia dibagi mereka lah, boleh memberi manfaat, boleh memberi mudarat contohnya. Kemudian diikuti dengan kisah Iblis dengan Adam. Allah Ta'ala beri
peluang untuk iblis menipu anak-anak Adam yang lemah tapi yang mantap imannya. Dia sendiri telah mengaku kalah. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali hamba-hambamu ya Allah yang ikhlas, aku tak mampu. Aku tidak mampu. Maka dalam ayat ini Allah SWT peringatkan kepada kita tentang kuasa. Kalau kamu rasa Allah Ta'ala berkuasa di daratan, maka kamu jangan lupa. Kalau di darat kita takut, kita berada di atas bumi. Makna boleh lari ke sana, boleh lari ke sini kan. Boleh macam-macam lagi. Tapi kalau di lautan, kita nak minta tolong siapa? Hanya duduk di atas bahtera, di atas perahu, di atas papan ataupun apa saja alat yang dibuat di perahu bahtera kita tu, itu je tempat kita duduk. Maka ketika itulah pergantungan kita dengan Allah Azza wa Jalla sangat tinggi. Ketika itu pergantungan kita dengan Allah Azza wa Jalla sangat tinggi sebab kita tak nampak lagi di mana lagi tempat kita nak bergantung. Kita tak nampak lagi di manakah ruang yang boleh kita duduk, yang boleh kita minta keselamatan selain daripada bahtera, pelampung jaket keselamatan. Apa lagi yang kita boleh minta? Kadang-kadang waktu berlaku tu gelombangnya begitu dahsyat, kapal-kapal yang nak mari bantuan pun takut, helikopter nak datang pun mungkin ketakutan dengan angin ribut yang begitu kuat. Maka Allah SWT peringatkan kita ini, para jemaah sekalian, Rabbukumul ladzi yuzji lakumul fulk. Tuhan kamulah yang menjalankan untuk kamu kapal-kapal di laut. Untuk apa? Litabtaghu min fadlihi, supaya kamu dapat mencari rezeki dari limpah kurnia Allah Azza wa Jalla. Kita lah sekali-sekala naik boat kan, di laut, nak pergi ke pulau ke, nak pergi ke mana-mana. Kita duk fikir, ya Allah, berapa minit ni? Berapa minit daripada Pengkalan sampai ke pulau? Ada 40 minit, mungkin 1 jam, mungkin 15 minit. Kita asyik duk tengok jam, ya Allah, berapa minit lagi nak sampai? Sebab kita rasa macam-macam rasa lah kan. Masa tu kita zikir, istighfar. Tapi orang yang biasa, tuan-tuan motorbot, tak ada apa dia, pakai jaket pun tak. Kita kata, saudara, macam mana? Dia kata, apa nak buat, rezeki kami di sini. Rezeki kami di mana? Di atas boot ini. Jadi dia daripada besar sampai sudah tua, kata berapa kali cabaran yang dihadapi, tak ada banyak, adalah sekali dua, ombak besar, tiba-tiba datang angin, ribut. Tapi Alhamdulillah, setakat saya duduk di atas lautan ni dah 20 tahun, dah adanya 30 tahun bekerja sini, kita kata kita selamat, tak pernah sekali pun terbalik ataupun tenggelam. Yang penting, sama ada kita menjadi orang yang biasa naik boat ataupun orang yang sekali-sekala seperti kita ni, para pelancong ni, pelawak-pelawak yang pergi ziarah ni, yang pentingnya ingatan kita kepada siapa yang menguruskan semua perjalanan ini, siapa yang berkuasa di atas muka dunia ni, maka kita mengatakan Allah Azza wa Jalla yang maha berkuasa. Maka Allah sebut di sini, litabtaghu min fadlihi, supaya kamu mencari rezeki yang telah Allah Ta'ala sediakan kepada kita. Artinya, bijak sangat mana kamu. Kita tengok orang yang pergi laut dalam tu, Masya Allah, Tabarakallah, dia punya pukak, berapa meter, berapa kilometer dia punya panjang, pusing. Akhirnya dia tarik naik dalam kapal dia tu, bertantan dia punya ikan, sekali naik. Kita kata, Masya Allah, Tabarakallah. Yang pertama, kita tengok dari sudut rezeki. Litabtaghu min fadlihi. Yang kedua, kita tengok dari sudut makhluk Allah Ta'ala dalam laut yang begitu banyak. Begitu banyak. Sekali mari keluar ikan paus, dengan suara dia, dan keluar air atas belakang tu, kita tengok, makhluk ni sekali dia makan ikan, setengah laut ke habis. Besar dia kan. Mana kita kata, ada rezeki untuk dia, ada rezeki untuk manusia di daratan. Itulah kata orang, ikan di laut, asam di darat, bertemu dalam periuk. Maknanya begitulah hidup kita ni, kita tahu apa yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Yang penting kita kena redha wa taslim. Kita redha dan kita menyerah diri kepada Allah. Semoga kita tenang, insya-Allah. Jadi kalau kita duk fikir sangat-sangat, terlalu berfikir, kita jadi stres. Terlalu berfikir, kita akan jadi kecewa. Yang penting kita kata, apa saja yang berlaku kepada kita,
sebagaimana yang telah kita beriman dalam qada dengan qadar ialah merupakan ketentuan Allah Azza wa Jalla yang kita rancang tak jadi, yang kita buat strategi tak mengena, tapi kita kata alhamdulillah kita sebagai manusia mesti berusaha untuk mendapatkan yang terbaik. Baiklah, di akhirnya Allah Taala sebut innahu kana bikum rahima. Sesungguhnya ia adalah amat mengasihani kepada kamu semua. Jadi Allah Ta'ala ni dia kasih kepada kita dengan cara sahhalallahu lakum sayras sufun fil bihar. Allah Ta'ala permudahkan urusan perjalanan perjalanan kapal. Kita tengok dua-dua ada dah. Kalau kita pergi tepi laut, nelayan tepi laut tu, motorbot dia, kita je duduk. Allahu Akbar. Ambil dengan tangan gini, tuan duduk atas, kain sebelah, kayu sebelah. Masya Allah, dapat rezeki. Ada yang sederhana. Mari pula laut dalam, dia panggil. Laut antarabangsa, semua ada. Sahabat saya ni, dia boleh pergi tangkap ikan. Sempadan, Myanmar, Burma, berani dia orang pergi. Kita kata Masya Allah, tabarakallah, semata-mata hobi. Kalau nak kira dengan harga sewa boot yang mereka sewa tu, kalau beli ikan dekat pasar rasa banyak lagi boleh. Tapi semangat, nak tengok makhluk Allah Azza wa Jalla dalam lautan, kan, nak ambil yang fresh, kita kata alhamdulillah, silakan. Baiklah para jemaah sekalian, kita pergi ke masih lagi di lautan, ayat yang ke-67. Wa idza massakumud durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ilal barri a'rad wa kana al-insanu kafura. Yani setelah Allah SWT letakkan hujah ke atas orang-orang kafir, dia panggil Allah Ta'ala letakkan hujah ke atas orang kafir tentang kebenaran Allah Azza wa Jalla. Kemudian Allah Ta'ala bawa mari dalil yang lain tentang bagaimana sebahagian daripada orang kafir ini bila terdesak mereka ikrar, mengaku Allah saja yang maha berkuasa. Ketika mana? Ketika dia terdesak. Kemudian bila dia lepas balik ke darat, macam tu juga jadinya. Jadi waktu terdesak, insaf, waktu balik ke darat tak jadi. Kita kata ini satu perbuatan yang merugikan diri sendiri. Sebab apa rugi diri sendiri? Sebab kita tidak menggunakan peluang yang Allah Ta'ala ada beri. Dah kita rasa dah. Waktu dalam laut tu kita dah rasa bahawa kita sekarang ini berada dalam suasana yang begitu gawat, kan? Suasana yang begitu gawat. Bila suasana tu gawat, sepatutnya kita insaf, kita sedar dan bawalah naik ke darat pun dengan kepahaman itulah. Tapi apa boleh buat? Manusia ni memang sedar, orang panggil sedar tak sedar. Sedar tak sedar, maknanya insaf tak insaf. Tengok ayat kita. Ayat 67. Dan apabila kamu terkena bahaya di laut. Apabila kamu terkena bahaya di lautan, apa dia bahaya di lautan itu? Asyiddah fil bahri. Contohnya ombak kuat. Ataupun ribut datang. Ataupun kapal kita sendiri bermasalah. Kan? Ada juga enjin rusak tengah jalan lah. Tengah-tengah laut enjin rusak. Allahu Akbar. Habis minyak ke macam mana? Tersesak di lautan yang menyebabkan mereka ni sudah terputus dia punya minyak. Macam-macam kita kata ada. Kemudian mereka akan berdoa. Pada saat itu, dhalla man tad'una illa iyyah. Pada saat itu hilang lenyaplah dari ingatan mereka makhluk-makhluk yang kamu seru selain dari Allah. Masya Allah. Mana pada waktu itu tak ada lagi lah. Dia pun tak ingat dah apa sebenarnya yang dia nak buat, kan. Dia panggil hilanglah ingatan dia kepada makhluk yang lain daripada Allah yang mereka sembah-sembah selama ini. Tengok ni. Dia kata apa? Ghaba an qulubikum kullu man tad'unahu min dunillah. Makna hilang dari lenyap dari
hilang lenyap daripada ingatan kamu makhluk-makhluk yang kamu seru selain daripada Allah Azza wa Jalla sebelum daripada ini. Mana makhluk belum ni kita duk seru, hilang habis dah. Hilang habis dia punya, mana blur kata orang. Sebab itulah kata sebagai ulama salaf, iman kita, iman kita ni apa yang kita spontan sebut. Mana kalau kita dalam keadaan susah, kita mula dengan Allah. Ataupun kita teringat kepada benda-benda lain, makhluk-makhluk lain, kita kata itulah kedudukan iman kita. Jadi jangan duduk ingat. Bila kita sentiasa sebut nama Allah, insya-Allah nama Allah Ta'ala lah yang akan terbit daripada mulut kita. Maka buat-buat kafir ni apa jadi? Dhalla man tad'una illa iyyah. Hilang lenyap habis. Segala makhluk-makhluk yang kamu seru selain dari Allah. Tapi ingat, apa jadi? Falamma najjakum ilal barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Maka apabila ia menyelamatkan kamu ke darat, kamu berpaling tadah tidak mengingatinya, dan wa kana al-insanu kafura, dan memanglah manusia itu sentiasa kufur akan nikmat-nikmat Allah Azza wa Jalla. Tengok nota di bawah 658. Di antara rahmat Allah kepada manusia ialah dirinya diberinya. Di antara rahmat Allah Ta'ala kepada manusia ialah diberinya kemudahan berlayar di lautan. Jadi isu kita ini isu dalam laut. Untuk mencari rezeki. Apabila mereka ditimpa bahaya, maka pada saat itu mereka hanya teringat kepada Allah dan berharapkan pertolongannya. Tetapi setelah mereka sampai di darat dengan selamatnya, maka mereka pun mempersekutukan Allah Azza wa Jalla dengan makhluk-makhluk yang mereka puja dan dengan sesaknya itu. Baik. Ini realiti yang berlaku. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala meriwayatkan satu kisah. Sebagaimana yang berlaku kepada Ikrimah bin Abi Jahal. Ikrimah bin Abi Jahal ini salah seorang daripada nama yang disebut oleh Nabi SAW. Nabi mengatakan kumpulan-kumpulan ini boleh dibunuh ketika mereka berada di mana saja kita jumpa. Termasuklah kalau dia sedang bergantung di kelambu Kaabah sekalipun, waktu itu. Maka ketika itu Ikrimah lari. Ikrimah lari. Fazahaba hariban. Lari dia. Farakibal fil bahri, dia laut, pergi naik laut. Maknanya dia nak lari jauh lah. Lari jauh. Katanya nak pergi ke Habasyah. Pergi ke Habasyah. Dulu orang Islam yang pergi hijrah ke Habasyah kan. Zaman Najasyi. Sekarang ni orang Mekah pula. Setelah Nabi ambil balik Mekah, dia lari. Sebab nama dia disebut. Faja'athum rihun asifun. Allahu Akbar. Ketika itu datanglah angin ribut yang kuat dan laut. Faqala al-qawmu ba'duhum li ba'dihin. Jadi sebahagian daripada ahli dalam kapal itu bercakap sama dia. Innahu la yughni ankum illa an tad'una Allah wahdah. Tuan-tuan, para penumpang sekalian, kita ni tak ada jalan nak selamat. Kalau tengok ke gelombang ni, memang kita semua akan mati di sini, tanpa kubur, tanpa kesan. Mayat-mayat akan hanyut di bawah lautan atau dimakan oleh ikan. Habis, macam mana nak selamat? Yang menyelamatkan kita, iaitulah kita berdoa betul-betul kepada Allah Azza wa Jalla. Nah, ini kita kata, orang kafir ni, bila dia tahu ada Allah. Dia tahu ada Allah. Cuma dia kata, berhala-berhala itu sebagai perantara, wasilah, orang tengah dia ada. Macam kita kata orang tengah, macam broker je. Faqala Ikrimah fi nafsihi. Ikrimah berjanji dalam diri dia, dalam jiwa dia, dia kata apa? Wallahi la in kana la yanfa'u fil bahri ghairuh. Dia kata, ya Allah, sekiranya tak ada kuasa yang boleh menyelamatkan kami dalam lautan ini pada saat yang begini gawat, kecuali Engkau saja, ya Allah.
maka Tuhan yang dipuja-puja, yang disembah, yang dipanggil selama ini tidak juga memberi manfaat di laut, di daratan. Maknanya kalau Allah yang kita beri manfaat pada kita di laut, Allah Ta'ala juga yang beri manfaat di darat. Kalau berhala kita tak boleh beri manfaat di laut, berhala juga tak ada faedah di darat. Dia pun kata, Allahumma laka alayya ahdun. Allahumma laka alayya ahdun. Ya Allah, aku berjanji denganmu. Ini janji siapa? Janji Ikrimah. La in akhrajtani minhu la azhabanna fa ad'anna yadi fi yadihi. Allah, dia kata apa? La in akhrajtani, sekiranya engkau selamatkan aku daripada lautan ini. Ini janji dia. Ya Allah, sekiranya engkau selamatkan aku daripada bencana lautan ini, aku akan balik semula ke Mekah, balik ke Madinah, aku akan letak tangan aku kepada tangan Muhammad, maknanya nak pergi masuk Islam, ikat setia. Janji dia. Fala ajidannahu raufan rahiman. Tengok, dia kenal Nabi SAW. Dia kata, fala ajidannahu raufan rahiman. Aku akan dapati Muhammad SAW, kita kata, seorang yang sangat baik, orang yang lemah lembut, orang yang penuh dengan kasih sayang. Alhamdulillah, bila mereka bertawasul, bila mereka minta dengan nama Allah, dengan kuasa Allah Ta'ala, Ikrimah pula bertawasul, dia dengan keislaman dia, makna kalau lepas aku balik masuk Islam, aku akan pergi ikat setia dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dia panggil tawassul dengan amalan baik yang kita buat. Tawassul dengan amalan baik yang kita buat. Sebagian dalam siri yang lepas kita mengatakan tawassul itu ada yang disyariatkan dan ada yang dilarang. Di antara yang disyariatkan iaitulah kita bertawassul dengan amal ibadat yang kita buat. Contoh yang kita kata sekarang ni. Kita dilanda COVID. Masjid ditutup. Ataupun dihadkan pergerakan. Dengan SOP. Jadi kita doa. Ya Allah, ya Tuhanku, kami ni sayang kepada masjid. Kami suka solat berjamaah. Kami suka solat dengan sah yang rapat. Maka lepaskan, angkatlah bencana COVID ini daripada negara kita secepat mungkin untuk kita kembali melaksanakan sunnah segala perkara-perkara yang baik. Itu dia panggil tawassul dengan ibadat kita. Ini disyariatkan, ini dibenarkan. Ataupun tawassul, kita pergi bertawassul dengan siapa? Dengan minta doa orang-orang yang soleh. Jumpa Tuan Syekh Guru, kita kata, Syekh tolong doakan kami. Boleh. Adapun bertawassul dengan benda-benda yang lain yang sudah mati contohnya, maka itu adalah perkara yang khilaf di kalangan ulama. Cuma saya dari sudut perkara ibadat ini, saya lebih suka kalau ada khilaf, kita ambil yang ittifaq. Itu lebih baik. Sebab kita kata boleh, ada orang kata tak boleh. Yang menyebabkan kita rasa hilang ketenangan dalam melakukannya. Baik. Kita balik kepada cerita Ikrimah. Apabila dia bertawassul dia bahawa dia ni akan balik, akan Islam, ikat setia dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah ombak berhenti, lautan yang bergelora tenang, fakharaju minal bahri, maka mereka semua balik keluar daripada lautan dengan selamat. Tapi macam tadilah, seperti Allah Ta'ala sebutlah, ada di kalangan mereka, falamma najjakum ilal barri a'radtum. Jadi ada yang kafir, tapi Ikrimah tetap dengan janji dia, rezeki dia. Bapak dia Abu Jahal, tuan-tuan, bukan ketua cawangan. Abu Jahal, mendiang Abu Jahal ni orang yang paling keras menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka fa aslama wa hasuna islamuhu radhiyallahu anhu. Daripada anak Abu Jahal yang telah dijatuhkan hukuman mati, akhirnya kita diminta supaya bila sebut nama Ikrimah bin Abi Jahal, kita kata radhiyallahu anhu. Allah Taala redha kepada Ikrimah, bukan kepada bapak dia. Abu Jahal tetaplah dengan dia. Cerita ini dibawa oleh Imam Ibn Katsir dalam tafsirnya. Kita kata alhamdulillah. Maka di sini sekali lagi kita nak jelaskan supaya kita dengan Allah Azza wa Jalla, siapa dia kenal Allah waktu dia susah, Allah kenal kita waktu kita senang, kita kenal Allah, Allah kenal kita waktu kita susah. Ingat baik. Kalau siapa dia kenal Allah waktu dia senang, waktu susah, Allah kenal. Ni kita bimbangnya tak kenal dua-dua ni. Waktu senang lagi tak kenal, waktu susah baru nak cari Tuhan, susah.
Pengalaman saya sendirilah, bukan nak kata kepada orang kampung, tidak. Kita kadang-kadang ada orang datang duduk pergi mari depan masjid. Kata, tuan cari siapa? Dia kata cari ustaz sini lah, imam. Kata ada masalah apa? Dia kata ada masalah sakit, masalah macam-macam lah. Yang penting ada masalah, ada problem kan. Kita kata belum ni tak kenal ke imam? Sibuk. Orang Kelantan kata lorak kan. Lorak ni maknanya sibuk lah. Sana sini tak sempat pergi masjid, tak kenal imam. Bila susah baru nak cari. Kita kata jangan tuan-tuan. Biarlah Allah Ta'ala dengar suara kita ni. Ya Rabbi, ketika kita senang. Allah Ta'ala dengar pula suara kita ketika kita susah. Allah Ta'ala dengar suara kita dalam semua keadaan. Itulah tanda manusia yang bersyukur kepada Allah. Tapi apa boleh buat? Allah Ta'ala sendiri disebut di sini, jatuhkan hukuman. Falamma najjakum ilal barri a'radtum. Wa kana al-insanu kafura. Apa boleh buat? Dan apabila mereka selamat mendarat ke lautan, mereka berpaling tadah semula, tidak mengingati Allah, dan memanglah manusia itu sentiasa kufur akan nikmat-nikmat Allah Azza wa Jalla. Kita minta berlindung dengan Allah Ta'ala daripada terjadi di kalangan manusia seperti ini. Ingat Allah Ta'ala waktu susah je, waktu senang kufur nikmat. Na'udzubillah. Baiklah para jemaah sekalian, kita pergi kepada ayat 68. Afa amintum an yakhsifa bikum janibal barr. Adakah kamu sesudah diselamatkan ke darat? Macam cerita tadi lah, cerita Ikrimah dengan kawan-kawan itu contohlah, banyak lagi lah kes. Adakah kamu sesudah diselamatkan ke darat, merasa aman dan tidak memikirkan bahawa Allah Azza wa Jalla akan menggempakan sebahagian dari daratan itu menimbus kamu. Ini berlaku pula ni. Ayyakhsifa bikum janibal bar. Keluar daripada laut, masuk darat, air kena timpa ke bukit, ke batu ke, ditimbus oleh bumi. Ada rasa aman, kita merasakan tidak ada keamanan, tidak ada jaminan. Jadi bila tidak ada jaminan, maknanya waktu di lautan kalau ingat ke Tuhan, di darat pun kena ingat. Sewaktu kita naik kenderaan di udara, zaman kita hari ini, zaman tu tidak ada kenderaan di udara, tidak disebut. Kan? Kalau orang tanya, kenapa Allah SWT tak sebut di udara? Kita kata waktu tu belum ada. Kalau sebut, lagi kebengungan puak kafir. Muhammad SAW, kita kata, Muhammad ni lagi pening lah. Naik atas, berjalan atas langit pula. Jadi kita kata, bukan masa tu. Jadi masa kita ni, kita tambah satu lagi, di udara. Tuan-tuan dan puan-puan, di udara sepatutnya tidak ada maksiat. Tapi apa boleh buat sekarang ni? Di udara lah tempat orang mabuk-mabuk, naik minum arak di atas antara langit dengan bumi. Petugas-petugas anak-anak kapal pula dengan pakaian tak patuh syariah. Dan macam-macam lagi. Sedangkan kita berada di antara langit dan bumi, terbangnya besi ini dengan ihsan daripada Allah Azza wa Jalla. Kalau kita kata memanglah kita teknologi, tapi teknologi itu siapa yang ajar? Allah Ta'ala yang beri ilham kepada pereka-pereka teknologi yang boleh terbang segala besi ini dengan kekuatan, dengan muatan yang begitu besar. Maka Allah Ta'ala peringat sini, mu jangan rasa tenang. Walaupun kamu dah lepas naik ke darat, mungkin berlaku pula gempa bumi, mungkin berlaku pula tsunami, mungkin macam-macam lagi, mungkin tanah runtuh. Kita katakan dalam keadaan tak habis. Tengok, ada lagi tambahan. Tengok muka surat seterusnya. Au yursila alaikum hasiba. Atau Allah akan menghantarkan kepada kamu angin ribut yang menghujani kamu dengan batu-batu. Na'udzubillah. Jadi di sini kata di para ulama, sama ada hujan tu batu tu sungguh, ataupun dia panggil hujan yang ada batu. Menarik juga ni. Ulama-ulama tafsir zaman dulu, dia kata boleh jadi hujan tu air, tapi air tu batu, ais. Macam sekarang ni lah kan, ada hujan salji dan macam-macam yang terjadi. Maknanya 3 cara. Keluar daripada laut, sama ada bumi goncang, dia panggil gempa bumi, ataupun hujan yang kuat. Tempat kita ni, untuk kita lah di Malaysia ni, hujannya tak adalah batu-batu.
Tapi sekali dia banjir, Masya Allah, tabarakallah, air yang begitu deras, yang menakutkan kita. Kita baru je lalui musim-musim banjir. Untuk rekod sejarah, kami di sini, di pondok saya ni, 2000, bulan 12, 24 hari bulan 12, 2014. Tenggelam kita. Sampai nampak bumbung je rumah-rumah tu. Kalau pondok-pondok yang kecil tu tenggelam semua sekali. Kita mengatakan, maka di sini semua ni ayat-ayat peringatan. Kemudian Allah Ta'ala akhir ayat ini dengan thumma la tajidu lakum wakila. Thumma la tajidu lakum wakila. Dan kemudian kamu tidak beroleh sesiapa pun yang menjadi pelindung kamu. Lepas pada berlaku macam ni, tak ada siapa yang boleh melindungi kita selain daripada Allah. Maka sentiasalah kita dengan Allah Azza wa Jalla, Masya Allah. Baiklah para jemaah sekalian, kita pergi pada ayat terakhir dalam siri ini. Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. Dan adakah kamu merasa aman? Sekali lagi Tuhan tanya, kan? Sekali lagi Tuhan tanya. Tadi adakah kamu merasa aman dan tidak memikirkan bahawa Allah Azza wa Jalla akan mengembalikan kamu sekali lagi ke laut? Kan? Maknanya kita selamat hari ni. Biasalah orang-orang mengembara di lautan terpaksa kena pergi pula. Tadi selamat, beres, naik ke darat. Adakah kamu tak nak naik laut lagi? Kamu akan pergi pula nanti. Kemudian Allah akan mengembalikan kamu sekali lagi ke lautan. Kemudian ia menghantarkan kepada kamu angin ribut yang memecah belahkan segala yang dirempuhnya. Lalu ia mengaramkan kamu dengan sebab kekufuran kamu. Ada jaminan? Jawabnya tak ada jaminan. Kalau tak ada jaminan, kekalkan sebagai seorang beriman. Kalau mati pun bahagia, tak mati balik semula kepada keluarga. Sebab apa kita kata mati bahagia? Sebab mati dalam iman. Kita ni hidup ni, lama mana akan hidup pun kita akan mati. Kita akan berakhir dengan mati. Tapi kalau mati dengan beriman, kita kata Alhamdulillah, ketika itulah kita akan menjadi manusia yang berbahagia. Orang panggil di atas dunia tidak ada, tapi bahagia dalam alam barzakh dan sangat-sangat berbahagia di akhirat nanti, insya-Allah. Baiklah. Thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Kemudian kamu tidak akan beroleh sesiapa pun yang boleh menuntut bela tentang itu terhadap kamu. Siapa dia mari nak jadi pembela kita? Tak ada siapa nak bela lah. Jawabnya, yang adanya pasukan penyelamat. Kalau boleh pergi cari, carilah dia. Kalau tak boleh pergi cari, apa kita nak buat? Baiklah, nota kita 659, yakni kita kata macam kesimpulan lah, yakni sedarlah, hanya Allah Ta'ala jualah yang menyelamatkan manusia semasa mereka berada di darat atau di laut. Maka sudah sewajarnya lah manusia bersyukur akan nikmat Allah Azza wa Jalla. Jadi yang adanya, sama ada kita di laut ataupun di mana kita berada, biarlah kita ingat yang menyelamatkan kita Allah. Yang menyelamatkan kita Allah. Kadang-kadang kita duduk baca zikir, baca doa, kan? Doa Nabi kan siapa dia baca ni tak kena mudarat. Ada kalanya kena juga. Jadi kita kata ada dua perkara. Macam hadis yang semalam yang kita bincang tentang siapa dia. Siapa yang melakukan persetubuhan dengan isteri dia, kemudian dia baca doa persetubuhan tu. Allahumma jannibni minasyaitan. Ini dalam kitab kita ni ada. Kitab Perisai Muslim ni ada. Tuan-tuan boleh tengok. Siapa dia baca doa ni, dia kata biasa warna biru kan. Ini yang versi Telaga Biru ni.
Kita ada dua banyak jenis. Yang ini besar sikit. Baik. Yang penting ada kitab. Yang free dalam handphone kita sudah diberi. Alhamdulillah. Yang pentingnya kata di para ulama hadis, tidak semestinya anak orang tu yang dibaca doa tadi tidak nakal. Mungkin ada yang nakal. Tapi insya Allah, setakat mana nakal pun mereka tidak akan terkeluar daripada agama. Maknanya mereka masih dalam skop orang beriman. Apa-apa terjadi, mereka masih lagi orang beriman, insya Allah. Jadi sama juga kita di sini. Kadang-kadang kita baca doa pengawal diri, doa jaga diri kan, doa ini. Tapi kita kena juga, ada kalanya terkena juga kita punya musibah. Kita mengatakan musibah itu dengan dua sebab. Yang pertama, Allah Subhanahu Wa Taala nak uji kita tentang kesabaran kita. Yang pertama. Yang kedua, Allah nak angkat darjat. Ataupun dia panggil nak hapuskan kesalahan kita. Bukan semua. Jadi kita jangan letak ayat negatif sajalah kan. Oh, ni Tuhan ambil ni sebab dia ni ada gini-gini lah. Terus analisa lah. Tentang dosa orang, biar kita serah kepada Tuhan yang menjatuhkan hukuman. Kita hanya bersikap positif bahawa Allah Ta'ala nak angkat darjat, Allah Ta'ala nak hapuskan dosa, dan Allah Ta'ala nak menyedarkan kita kadang-kadang kita ni lara, kita leka. Jadi para jemaah sekalian, itulah yang sempat kita bincangkan pada kali ini. Ayat 70 insya-Allah kita sambung dalam sidang yang akan datang. Sebab panjang pula huraian dia, panjang pula dia punya perbincangan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.